Lepas ni YouTuber Malaysia pun akan kena tag. Bukan Malaysia je, YouTuber Indonesia, Singapura, Bangladesh, India, semua akan kena tax. Kalau kena bayar je lah. Contohnya kalau korang dah dapat income dari YouTube, kalau kena bayar 24%, 100 USD, mungkin korang kena bayar dalam 24 USD. Kalau korang dapat lebih kurang 1 juta USD, mungkin korang just bayar 240k tu banyak ke? Hey, hai, assalamualaikum dan salam sejahtera, selamat datang ke channel Itu Makan. Dalam video kali ni saya just nak share je pasal tax. Okay, tax yang akan dikenakan YouTube ataupun sebenarnya bukan YouTube, sebenarnya government US, sama ada kena 30% tax ataupun 24% tax. Okay, tapi dua-dua benda ni berbeza lah dia punya senario dia. Okay, kalau yang mana kena 24% tax ni, ini adalah secara keseluruhan income korang. Korang kena isi borang. Kalau korang tak isi borang tu sebelum 31 Mei rasa macam tu. Okay, apa yang korang tengok kan dalam email, saya rasa semua dapat. Okay, dia kata awal bulan Jun nanti YouTuber ni, content creator akan dikenakan tax. Jadi mana yang tak isi borang ataupun isi borang selepas 1 Jun macam tu, maksudnya korang akan secara automatik boleh dikenakan 24% potongan tax secara keseluruhan. So better korang isilah borang tu cepat-cepat sebelum 31 Mei lah, apa yang diberitahu dalam email tu. Saya rasa semua dapat, korang baca lah email tu. Yang keduanya adalah 30%. 30% tax ni hanya dikenakan kepada kita apabila kita punya video ataupun audience kita tu ada di kalangan orang-orang US. Maksudnya viewers kita tu orang US. Revenue daripada view orang US tu, revenue tu akan dipotong. Kalau orang yang tengok channel kita ni orang Malaysia je semua, saya rasa tak ada apa-apa masalah kan. Okay, melainkan korang ni orang Malaysia, lepas tu korang punya video tu banyak orang tonton daripada orang US, korang kena potong banyak lah. Okay, macam orang Malaysia yang tonton videonya pun just orang Malaysia, orang Indonesia, orang Singapore, tak ditolak lah daripada income revenue tu. Nak 30% ke nak 24%? Okay, kalau korang rasa nak jimat, pada saya 30% ni lah. Kalau korang nak tengok dekat kita punya YouTube dashboard pun boleh. Saya rasa saya tak ada audience US, mungkin ada tapi sikit je. Okay, kita try pergi dekat analytics. Okay, korang tengok dekat korang punya advanced mode. Lepas tu okay, korang tengok dekat bahagian geografi. Korang tengok sini dekat geografi. Lepas tu pilih select secondary ni, pilih more metric, pilih estimate revenue. Okay, jadi dari sini okay, kalau korang tengok, orang yang tengok channel Itu Makan ni kebanyakan daripada orang Indonesia, orang Malaysia. Kalau tak ada, tak adalah. Tapi ada setengah negara yang boleh waive, dia panggil sebagai tax treaty. Saya pun tak berapa faham tax treaty ni. Ada setengah negara tu mungkin adalah tax treaty dengan US. Jadi mungkin dia boleh waive, mungkin ada kelebihan lah, mungkin dapat dikurang kan sikit dia punya tax. Macam Malaysia setakat ni tak ada tax treaty ni, korang boleh check sendiri dekat dia punya website ni, saya tunjuk lah. Okay, setakat ni Malaysia tak ada. Okay, yang ada mungkin daripada Australia, Austria, Bangladesh, Belgium, Denmark. Tengok M ada tak? M tak ada, Malaysia tak ada. Okay, setakat ni Malaysia tak ada. Jadi tak adalah tax treaty, maksudnya tak adalah mungkin dapat pengurangan lagi untuk tax tu. Untuk Indonesia ada, tahniahlah Indonesia, korang ada, tahniah. Jadi mana yang sahabat-sahabat saya atau subscriber saya yang daripada Indonesia, korang mungkin boleh dapat kurang sikit kot eh, yang mana ada tax treaty ni. Macam Malaysia tak ada, jadi kita just ignore lah. Bukan ignore apa, kita kena completekan juga isi form. Okay, kalau korang tak isi borang apa semua, korang akan dikenakan 24% secara total. Maksudnya kalau income korang tu sebulan RM1 juta, korang akan kena. Jadi seterusnya macam mana kita nak isi borang? Korang pergi je dekat korang punya channel. Nampak tak atas ni, dia kata important creators outside of US, prepare to submit your tax information in Essen. Okay, dia suruh kita isi borang dekat Essen. Jadi kita pergilah Essen, ataupun korang klik je get started ni. Okay, korang pergi dekat Essen. Dekat Excel pun ada bagi tahu kat atas ni, important check if additional tax. Jadi isi lah borang ni, klik sini manage tax info. Okay, ni korang nampak ni kan, add tax info, klik je. Lepas tu dia suruh korang login. Korang login lah balik. Okay, ni untuk verify yang korang punya account ni korang punya eh, pastikan korang punya account. Okay, dekat sini United States tax info ni, kalau saya dia kata okay, dia ada dua jenis, satu untuk individual dan juga untuk non-individual, maksudnya mungkin company ke apa. Macam saya individual, jadi saya pilih individual. Okay, ataupun kalau korang tak faham, korang klik je lah sini info ni. Okay, dia ada beritahu. Okay, individual, next. Are you citizen of, are you, are you, are you,
Are you sleeping? Are you citizen or resident of US? No, I'm Malaysia. Okay, next. Select W8 text from form type. Okay, dia suruh isi borang. Pilih type kita, apa yang kita nak. Yang saya tahu yang atas ni untuk individual. Okay, kalau bawah ni untuk company ataupun ada business. Macam saya individual. Lepas tu start W8BEN form. Okay, dia suruh kita isi borang ni. Okay, nama saya Muhammad Izzul bin Bakar. Ya, betul. Ini apa ini? DBA doing business as name. Okay, ni apa? Ni kalau mungkin ada nama business lain lah. Macam saya tak ada kot. Optional je ni. Country of citizenship. Malaysia lah. Malaysia. Malaysia. Ya. Yeah. Taxpayer identification. Ni kalau korang orang US rasanya ni. Okay, kalau korang ada ni. Dia pun beritahu kat ni. Optional unless you are claiming a tax treaty. Kalau korang ada tax treaty, mungkin korang gunakan lah. Sebab kita Malaysia tak ada kot. Kalau korang ada, mungkin korang boleh gunakan. Tapi saya tak ada. Tak ada. Memang tak ada. Saya tak ada kaitan dengan US apa semua. Saya just ada account Maybank dan juga CME. Okay. Ini address. Address. Permanent resident address. Permanent lah. Ini alamat tetap. Korang just isi je maklumat alamat korang. Okay, saya apa alamat saya. Okay, kemudian mailing address ni sama je dengan alamat saya bagi ni. Korang tick lah kalau sama. Lepas tu next. Ni yang saya cakap tax treaty ni. Kalau korang yang negara-negara ni yang ada tax treaty dengan US, mungkin korang boleh klik pada yes lah. Ataupun kalau korang yang tak ada ataupun negara macam Malaysia tak ada tax treaty ni, okay, korang just klik pada no ni. Maksudnya dia akan kenakan 30% hanya berdasarkan apa yang korang dapat daripada viewers US tu. Maksudnya macam tu. Dia kata income yang datang daripada viewers US saja akan dikenakan 30%. Okay, korang tengok sini. Lepas tu kalau korang tak faham, korang tengok je juga kat sini info. Okay, korang boleh baca. Kemudian next. Okay, ini form. Korang boleh review dulu. Okay, nama saya betul. Okay, lepas tu dekat sini korang tick sini, confirm that korang dah review. Kemudian next. Tapi pastikan betul eh. Okay, lepas tu untuk certification. Okay, ni korang kena baca. Ni kena baca. Okay, dia kata sini under penalties of penjuries I declare that I have examined it. Okay, maksud dia nak tahulah maklumat apa yang kita bagi ni betul ke tak. Jadi dia nak pengesan kita. Itu je sebenarnya. Macam biasa kita isi borang juga. Okay, okay. Lepas tu bawah sekali. Lepas tu bawah sekali ni korang letaklah nama full korang. Okay, ni sebagai korang punya sign ataupun tanda tangan. Maksudnya korang sahkanlah benda ni betul. Muhammad Izzuan bin Bakar. Are you the person listed in the signature section? Yes. Ni kalau korang yang buatkan untuk behalf orang, okay, korang klik bawah ni lah. Okay, yang atas ni sebab saya sendiri yang isi. Saya kena pilih lah atas ni. Okay, next. Lepas tu dekat sini activities and service perform in US and affidavit. Ni maksudnya mungkin korang yang ada, yang pernah ada apa-apa servis ke, ada kaitan dengan negara US ke apa, mungkin korang boleh pilih yes lah. Okay, macam saya no, saya tak ada kaitan apa-apa dengan US. Okay, saya no je. Okay, I certify that the service provided to Google. Okay, maksudnya memang kita orang luar US. Saya no. Lepas tu status change affidavit. I probably take info the. Okay, ni ni kita dah pernah dapat payment sebelum ni. Macam saya dah pernah dapat payment daripada Accent. Okay, saya akan klik sini. I am providing text info for an existing payment profile. Okay, maksud saya akan gunakan untuk profile lama saya lah. Ni yang sekarang saya guna ni. Okay, ni korang tick ya. Ni baca under penalties of penjuries I declare that. Okay, ni untuk pengesahan lah. Kemudian ni kalau ada changes korang letaklah. Saya tak ada, biarkan je. Submit. Okay, ni bila kita dah approve lah kita punya maklumat ataupun isi borang dari tu. Okay, dia tulis sini approve status. Baru submit 10 Mac Mobile Zomin Bakar. Lepas tu ini adalah default punya lah. Untuk form ini orang luar US, okay, dikenakan 30%. Okay, kalau korang tak isi borang tadi tu, mungkin korang akan dikenakan 24% lah untuk keseluruhan. Jadi terpulang dekat korang. Kalau korang rasa korang tak nak, okay, kalau korang dapat RM1,000,000, RM240,000 dah korang kena bayar tax. Okay. Jadi korang kena fikirlah Dan saya rasa tak ada apa untuk video ni. Sekian, terima kasih. Jangan lupa yang belum subscribe channel Bakar, korang kena subscribe sekarang. Lepas tu join group kita Exploit. Lepas tu korang follow je lah. Okay, terima kasih. Bye bye. Assalamualaikum.